pecahkan aku masuk. Ini kalau si Robi. Your flank, your flank. Okay, down, down, down. Your flank down. One more, baby. One more, nice, nice, nice. Locker free, locker free. Wey, cibong, cibong, terkejut lah. Tali, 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 tali. Aku nampak ni Rush dekat Oregon. Awak janganlah. Please main bola. Cover domain, cover domain trap eh. Frozen my god. Isak gua. Isak boblek ai. Ini atas, atas. Bila kau tu sah, datang balik. Aku nak buat benda sama lagi awak, cuma aku takut sekali. Kau pun dah main trap. Tapi Skybridge tak boleh letak trap lah. So kalau nak rush Skybridge pun boleh lah. Tapi buat wire dia lah. Shit, I don't have a drone now, damn it man. Aku ada. Bila korang dah meet scuba, bilang aku masuk. Jap, baby, jap. Scuba clear. Ada frost, mate. Shit the fuck. He was there, I watch this. Ni kau, nanti kau ikut aku kau slash kan? Alamak, ada banshee lah siya. Ni aku tak suka. Oh, kau ada grenade kan? Yup. Ada ADS Jagger juga. Then kau just grenade belakang bear box yang ni lah. Ya, yeah, aku dah masuk. Okay, kau grenade tu. Apa, mana? Sini. Ya, sini. Ya, yeah, ada boleh destroy ber. Injil. Nice, Vivi. I'm watching the other side for you. Nice. Dead. I'm inside. Ah, fuck. I'm dead. Inside. Hey! Oi! Aku nak pergi kat sana. Aris! Oh my god, Aris. Oh my fuck. Kau bang. Cima, dia ni lain macam apa? Boleh. Do you have any caps inside? No, we don't. Kecai. Hidup pro ni. Aduh, mana lose. Abi aku tak injek Jager. Abi what the fuck? Aku dapat sih. Go in for green lah. Kalau masuk green boleh sah. So kita pin them down. Main bawah, kita menang bawah. Ni keluarkan benda-benda ni lah. Tata. Yang diorang bisa dah boleh. Aru ni boleh lah. Bagi doang rush doangnya. Kalau doang nak rush bagi susah sikit. Kasel. Apa celah benda-benda. Kau kena. Tak pi lah. Ada benda important tak dia kan. Kau tak dia diam. Fuck off. Ada semua orang. I'm always right. Mampu bird break. To the right. I call you back. You
Lama awal. Saya yuk. Gua dah bebendi. Ya sih ini common. Eh, dah hash dah mate? Eh, hash? Eh, hash belum lah guys. Fuck. Kau, kau mate, kau mate, kau mate, kau boleh, kau boleh. Fuck it. Oh shit, diorang dah push lah, tak sempat mate hash. Sorry, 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 diorang akan rush lagi you. Lagi pula dia akan last balik. Ya. Aku dengar drone. Boris. Maybe pushing yellow. Aku castle. What a bloody chod. Pukina maestro. Cek. Dia terpanjatkan aku saya. Eksa. Senyap gila saya yang dendendend. Ya, eh locker hatch. Locker hatch. We're going for the late push ah. Yeah. Nice one. Oh, dah drop somewhere. Locker, oh, locker, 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 locker. Dia tengah bridge tu. Castle. It's open. Alah, my vertical. Asal siapa pecahkan? Bandit. Urus lah. Ah, is it? From? Ah, locker, locker. Eh, locker lagi, locker lagi. Atas. Dah drop, dah drop. I heard, I heard. Zofia dalam, Zofia dah drop, Zofia dah drop, Zofia side, Zofia side. Oh my god. Kat side. Ah. Oh, why must he? Nish, depan kau Nish. Tau, tau, tau. Okay, Zofia dah, Zofia dah. Nice. Nish buka, oh shit. Sebelah kau Nish. Ui, dah masuk. Dah, dah. Wait, just wait, just wait, just wait, just wait. No, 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 bro, don't reach out. Aim! Baiklah, oh my god, dia nasi saya. Nasi di hisi wait for the 0 second. Maas. Dia baru start plan aero, tunggulah. Dia actually boleh bait lah. Dia pergi dan stop. So, dia tu boleh. Tak apa. Asalkan dia menang tu round. Yup. Tapi buat akunya hati berdebu-debu dah. Diam. Eh. Bilang apa? Bilang apa? Apa kata? Apa kata? Mak pailang lah lu. Lu mau fight sama gua, lu bilang. Lu bilang sama gua. Nanti gua panggil gua punya budak kecil. Macam connect dulu. Just like the day when my bird break. Macam tak lalat. Hey! Sorry! Oh, hari ni tak lalat besar, Bat. Eh, tak kena busy sah kan nyebab bird. Aku nyebab bird besar macam forehead dan zoo. Bastard, siap. Cibong, cibong, don't cibong here, bloody cibong. Mak Zupi suara macam suara hari sekarang.
Nasional. Apa? Mak Zulnya suara macam Harisnya suara sekarang. Itulah. Haris, Haris, sikit Haris. Abang Zul, Abang Zul. Puisa mana Puisa? Abang Zul, Abang Zul, kenapa boncik dah? Ya, that time bapak dia expose dia. Sian eh. Kuri hidung habis kesat dekat ni dinding. Alah. Kau tahu kan, Zulnya tak hidung just rel. Dia tak hidung besar gila. Dia tak hidung kalau dia terselit kat kau punya mulut kan. Haa, GG lah. Dia rasa mentos tau. GG for you. Aja, kau tengok eh, jari kan, is from your nail to the first line. That's how big je punya tai hidung. Selalu tau. Babi dia. Jangan besar itu panjang je. Oh yes, panjang my bad. Naik macam je. Si, kau tak pernah nampak ke? Dia pernah ambil gambar apa send group dulu. Aku ingat tai je. Ah, tai pun sial. Eh no, tapi how? Ari aku ari punya ada baku. Ari punya ada cili. Disgusting sih. Eh, sial lah macam ada orang inside. You right, you right. No, it's to my left. You right tengok orang. Nah, saya pun. Oh shit. Angga, saya pun. Baiklah. Nice one lah. Orang tengok macam apa. Merah merah. Tengok apa je. Tak yalah kau main. Kau kena rasa marah. Baik ni my phone. Eh tapi diorang semua kasai je. Tak, pas bawah. Dia sifu aku sial. Kasih handphone. Tapi kau tak mati, maksud ke? Tak, dia tak tahu. Dia tak sifu kat aku. Hidup ni susah. Dia... Eh, sekejap aku nak makan dah, lapar. Lapar gila. Adik semua. But I'm always right. Eh guys, sekejap. Saya mau makan ni. Invite. Nak tunggu Dani makan weh? Ya, aku lah, aku apa-apa. Ada semua orang. No one is you. I know what if I won't say you wrong. Won't say you twice. Ada ke tengah ada? Ada? Apa? Dia tengok Moiminya ni video TikTok TikTok. Oh airport so. Aku tak follow tak TikTok. Dia keluar kat Moimin masih kerja kat gym ni? Tahu dia. Dah nak. Run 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 run. Lagu India, Mat. Tak ada orang kecam, takut ber. Ha, takut ber kena tangkap polis. Ha, takut. Wow, Edrical, Edrical ni. Edrical tak takut. YP ber. Edrical dengan dia ni ber, flat. Tak kecing lah. Pakcik polis. Tapi, dia main baju. It's like apa tau. Bapak kau ustaz tapi kau buang maksiat. Guys kau kena buang tak ramai menu. Kau diam kau. Masih campur. Tak nak masuk lampu. Eh start lah, tak tahu start apa. Invite. Kalau kat dalam ada. Oh okay tak apa-apa. Eh kau trip sendu. Start brother start. Oh. Don't waste my time man. Padahal aku boleh sendiri leader siapa macam ni. Oh shit, aku ingat kau Ali. Dan aku kat pack. Kat pack. Ah. Okay, jom start.
Day, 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 day. My bird, bird freeze, bird, bird freeze, my bird freeze, my bird freeze. Bird freeze. Aku masih belum bombok dah, lah macam. Dia got time siapa? Alah, baby nanti sekolah dah tak main game. Main saja dia. Apa DNT aku punya bombok? Senang je. Abi DNT cikgu aku DM lah tu. Ah, shit. Senang je, tanya kawan kopi. Message. Kawan aku dia macam bodoh eh, tahu. Kau nak kopi kau, you must earn it. Oh, dia pergi rumah dia lah, jumpa mak bapak dia. Jadi menantu. Tu kawan aku kalau kau dapat yang gorogo siang, ya? Oh. Kimak. Kau besar pihak, dia rob the bank eh. Tapi yang tu lah, kau saya isu aku buat. Malam ni lah. Baby, malam ni lah, baby. No move, it's right. Who is you? I don't know what to find. Go take your time. AB, my bird, freeze. AB, I love you, B. Raziz. Raza Aziz. Guys, bapak aku ketawa kat rambut aku. Chan. Tak tahu dia cakap tak lawa. Dai Chan. Tengok rambut aku. Kau tunjuk sikitlah. Kalau betul lah, nen bapak aku betul lah. Tak tahu, tapi aku minta midfit, dia bagi midfit lah, lawa lah. Untuk aku lawa. Pasal pakai midfit zero. Dia spray dia punya hair wax. Kau sayang kat mana? Guru ke apa? Tak, nanti aku call korang, aku tak nak ambil gambar, insecure. What's the difference? What's the difference? Kalau tunjuk, tak ada gambar. Yelah, kalau tunjuk, tapi kita screenshot dia macam lah. Shit. Ma, babi, ma! Tak ada panggung. Tunjuk lah, kalau nak tunjuk in person pun, aku boleh ambil gambar. Tak boleh lah. Sekarang ni, aku ada kamera dekat dalam bilik kau, nampak? Eh, mana? Bilang aku. Tu eh? Is it? Bukan tu, dia 3. Asal kau orang backlash, kau tak backlash. Mother jungle review dia tu. Cut. Cut. Ya, asal kita tak backlash apa ni? Kan lah, bukan kita lah. Kita tengah-tengah bang, kita attacking. Tak. Kita belakang-belakang punya boy. Tak apa, kenapa? Pakai gelas lagi. Mampus sah. Kau diam lah. Tak ada. Guys. Kat Shelly tadi kan. Dia pakai gelas. Dia rush. Habis apa tinggi. Tak ada. Aku yang fikir je. Habis aku tengok. Fuck man. Gelas. Tapi kau nak Tapi kau kena faham.
our operator cannot. No, operator cannot change our gameplay. Yes. Your gameplay can change your operator. Your mother can change my underwear, ah, cibai. Mana jangkari jadi. We need to locate a bomb. Panda pink. Panda color pink. Abi, abi kau jadi siapa ambil gambar? Alah. Guys, main bawa apa? Oh, taruh main kursi. Next week lambat lah, tengok. Mangat tengok cepat-cepat. Bila? Besok. Besok itu tak ada student price. Eh, aku okay. 10 seconds to insertion. Okay. Jom, tak ada student price mahal. 5 seconds before insertion. Your drone has found a bomb. You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it. Eh, lah, sok kan eh. Aki. Dia study later. Sok tu. Study later. Tai. Wait, what? I'm cheating. Never trust the naked eye. Oh, I can't see. Animal lah, tengah hold. Okay. Holding behind the loser. We'll drop the diffuser. Mai itu masuk itu ya. Jadi dia. Kau tengokkan tu Wendy je lah macam. Ha, kau cek, kau cek. Oh, dah lah shotgun bawah. I'm watching. Rumah. Haris, you not covering the left side ah? I got side. No, I going the other way. Eh, Danny, you say. Launching your magazine! Where is that trigger? The last shotgun kat mana? Eh, ambil plan. Last shotgun last. Woi, dekat aku dah share. Mak, aku tak dengar dia. Oh, aku kena. Eh, aku nak ambil. Kat, berum. Wait, slow down. Tolik. Oh. Eh, nak shotgun tu OP lah, sial. That's right. Fucking fake that shit. Bodoh, Kavera shotgun bodoh belakang aku jadi babi dia. Oh, ada calf. Ada yes. Terkejut buat kau. Kakak. Eh, Dani, siapa tu pula bilang kau? Hmm? Yang league aku tak dapat main lah. Kenapa? Aku join G2. G2? Aku join G2. Aku join G2. Aku join Masling. Masling. Allah dah si. Rizu, Ciha. Sorry ya, aku last minute lah bilang. Alah, ini you man. Zufairi ada? Man, you need me. Eh, Danis ada pun, so dah full lah kan. Nak kan aku nak kita kalau boleh. Kan kita eh? Yelah, korang lah tu. Sama kita lah tu juga. Tapi No, dia nak blood, you know. Tak. Danis bukan blood, dia water. Ah, stop. I am fire. I am God of the Thunder. God of the Thunder. I am Thor. Bodoh. Thor. I am Thor. Bawang kitchen.
dia tak main evade. I think they're saving last. Ah, Ella shotgun, Ella shotgun. Allah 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 Allah. Aku nak vision my ass. Ella shotgun kat mana? Apa yang kau Allah Allah. Aku nak cam, aku nak shoot cam, aku nak shoot cam maybe. Ella shotgun mana? Yeah, nak. Lashin dua side. Dua yang apa kat kitchen side. Kitchen side. Nah, I don't know if they shotgun ke tak. Aku nampak Ella. The user is no longer in your possession. Should be Ella. The same. Ella, Ella pecah. Oh, itu nothing tadi. Emak aku gone. Oh, dekat dengan study. Eh, diorang main study. They playing on top also lah. Aku try clear lah. Main ni head tu. Dia kena boy. Mas back ship. Bloody full. Ah, vote aku rasa. Anyone can drone from study ni no drone. Ella, Ella, Ella shotgun atas. Ambil room. Maybe dah rotate, I don't know. Drone untuk kau. Ella di, Ella di, oh my god. Shit, ada VG lain. Ya, VG kat atas. Last thing tak buat lah. I'm reloading. Ya, must scan him, must scan him. There's VG. Boleh kat bawah sah. Dah turun. VG slash mid. Dia turun eh. Oh shit, dia kat bawah. Yang base stairs ada. I think I'ma get him. Oh, oh nope, never. One more okay. Mana mana ni skop di kanan? Kat bawah, kat bawah. Dia didn't rotate bawah. Rasa dia yang naik. Eh, hey, lain macam. Baby, baby, baby. Dia kat mana? Dia last singkat. Last singkat, bottom main. Ow. Aku rasa dia naik yang stairs towards sides lah. This side. Oh, yeah, yeah. Aku kat kat kau ni. Oh, ni bajil. Nice. Okay, last kill sedih. What is the fuck? Tayar, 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 tayar. Tak apa, nice. Kalau aku kena liquid. Bro, vigil bro. I'm weak, I'm weak. Vigil dah mati. Dekat laundry. One more dekat laundry. Bendy, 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 bendy. Bodoh, bandit! Ah, nice one lah. Nice one, oh my god, bullshit, bullshit. Four eliminated. Friendly mission successful. Nice one, UV. Wah. Dia punya timing kan, impeccable. Kau, dia dah mati, baru kau kena pukul. Kau tak rasa? Ambali! Goodbye. The ladies every time. Back in. Ratatatata. Pepe. Allah. Baby kau tak makan. Aku makan. Pepe kau. Rata cha cha cha. Ma engka papa. Sikit-sikit pak pak. Papa beef. Pum. Kenyap. Sikit ya pum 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 pum. Sikit-sikit boy. Baby. Eh, ini minta kena jeb sama gua. Gurau. Eh, saya tahu. I'm happy.